Ahli Parlimen Bukit Gelugur, Ram Kapal Singh, menggesa Sam Keting merayu berhubung sabitan 6 tahun penjara dan denda RM6,000 dijatuhkan Mahkamah Tinggi Johor Bahru atas kesalahan memandu secara melulu sehingga menyebabkan kematian 8 remaja berbasikal lajak. Dalam kenyataannya hari ini, Ram Kapal yang juga peguam berkata Sam sepatutnya memfailkan permohonan kebenaran merayu di Mahkamah Rayuan memandangkan tertuduh sebelum ini dua kali dibebaskan Mahkamah Magistrate. Katanya jika Mahkamah Rayuan membenarkan rayuan dikemukakan, Sam boleh memohon penangguhan pelaksanaan hukuman dan dibebaskan dengan ikat jamin sementara menunggu rayuan. Katanya sebelum ini, Magistrate membuat pelbagai penemuan fakta menjurus kepada pembebasan Sam yang lazimnya tidak diganggu dalam rayuan melainkan didapati sebaliknya. Terdahulu, peguam Sam berkata beliau akan memohon penangguhan pelaksanaan keputusan hukuman di Mahkamah Rayuan, namun Hakim Mahkamah Tinggi, Abu Bakar Qatar, menolak permohonan itu dan memerintahkan Sam menjalani hukumannya hari ini.